kita berjuang ini di jalan yang benar Dan betul lah kata Sayyidina Ali Bahawa perjuangan menentang kezaliman Menegakkan keadilan ini satu perjuangan yang tidak ada notahnya Sehingga hari kiamat perjuangan ini tetap akan ada Kenapa saya bawa naratif ini? Kerana apabila kita menang PIU 18 Kita yakin itulah detik climax dalam perjuangan kita Rupanya tidak Waktu itu kita membayangkan bahawa Akan berlaku satu perubahan yang Total Perubahan yang Besar Yang Realistik Yang akan Memacu Negara kita ke tahap yang lebih baik Di sudut kemakmuran ekonomi Di sudut kesejahteraan hidup rakyat Dan kita mampu lakukan Saya kadang-kadang agak terkesan Apabila ada ahli-ahli kita yang masih terperangkap dengan sentimen musuh kita yang mengatakan kita gagal tunai manifesto dan sebagainya. Itu tidak benar. Cuma Pakatan Harapan ini, dia tidak bermain dengan sentimen. Dia bermain dengan fakta. Sebagai contoh, kita di peringkat kerajaan dulu, kita tahu bahawa tabung haji itu ada masalah di sudut pengurusan duit banyak penyewengan banyak apa dia ketirisan pembaziran yang berlaku beli ladang di Indonesia di Sarawak yang tak boleh diusahakan sehingga kan tak haji ugi jadi apa yang kita lakukan kita usaha untuk pulihkan tabung haji. Kalau ikut akaun yang betul dalam tabung haji ini, hutang dia ada 10 bilion. Kalau hutang 10 bilion, dia sudut undang-undang dan juga sudut uh, ilmu ekonomi ini, kita tak boleh nak bagi dividen. Ah ha, yang kita dok dapat dividen 5%, 4%, 6% zaman Malaysia Nasional itu, sebenarnya tidak betul. Itu dividen yang diambil daripada duit sempadan sendiri. Tapi itu fakta. Jadi macam mana kita nak selesaikan? Jadi kerajaan tubuhkan SPV, so syarikat untuk selesaikan masalah ini berada di bawah Kementerian Keuangan. Memang mana-mana SPV kena ada di bawah Kementerian Keuangan. Jadi kerajaan PAM, kerajaan jamin hutang ini 19 bilion kerajaan suntik 19 bilion atasi masalah kekurangan uh, tabung haji dan kita boleh bagi dividen dan selepas itu tabung haji mula mengeluarkan untung dah tak rugi dah itu fakta itu yang dibawa oleh pakar harapan kita pulihkan semula institusi-institusi yang selama ini kita kata pada rakyat dislewing dicuri disalah gunakan oleh pemimpin itu yang kita buat. Tapi sentimen yang bermain di bawah ini, yang pertama, tabung haji dijual kepada orang Cina. Diletak di bawah kepada Goangan, Lim Goaing. Hotel-hotel dijual. Wahannya bukan dijual. Kita letak di bawah satu syarikat SPV. Jemaah urus nama dia. Jadi, ini fakta. Tapi kita terperangkap dengan sentimen yang mudah mengelirukan pemikiran orang Melayu ini dengan propaganda-propaganda sentimen perkauman. Dan sehinggalah jatuh dalam kerajaan Pakatan Harapan. Jadi ini yang yang membuatkan saya selalu ingat pada kata-kata Sayyidina Ali ini. Bahawa kezaliman ini tidak ada nota Walaupun kita dah menang Kita yakin bila kita menang tu Kita akan buat perubahan Sebab itu boleh banding Kekayaan yang ada pada Pemimpin UMNO nasional Dengan Kesederhanaan hidup pemimpin kita Macam mana kayanya Pengusir Tabung Haji dulu banding dengan Dr. Mujahid Bukan kita nak kita nak memuji tapi kita nak tunjukkan pada rakyat Ini yang kita bawa Kita urus Telah di Kalahkan Oleh sentimen UMNO Masa Nasional ni dia tak boleh duduk Dia tak boleh tengok kita betulkan apa yang Salah Mereka tak boleh duduk tanpa rompak Duit rakyat Dah disabitkan kesalahan Curi duit penjara 12 bulan eh 12 tahun denda 200 juta 210 juta masih boleh bebas boleh pergi singapura boleh berkempen seolah-olah rasuah ini tidak menjadi satu kesalahan di kalangan rakyat tapi itu yang kita bawa kita dikalahkan oleh sentimen dan sentimen inilah punca kepada berlakunya kezaliman dalam mana-mana empire dalam mana-mana tamadun kerajaan dalam tamadun manusia ini sentimenlah yang akan menjadi salah satu punca kepada kezaliman itu berlaku dan ini bukan perkara baru kalau kita baca sejarah sirah bagaimana Muawiyah menyerang Sayyidina Ali Alhamdulillah wajah dibuatnya di, di sentimen Kerana Sayyidina Ali tidak menuntut pembunuhan Sayyidina Osman tidak mencari siapa pembunuh sebab bagi Sayyidina Ali dia tak jumpa, tak boleh nak identify siapa pembunuh sebenar tapi bila muawiyah bentuk kerajaan, naik sebagai khalifah dia pun tak cari siapa pembunuh jadi sentimen-sentimen murahan begini Memang dimainkan Untuk meracuni pemikiran Rakyat di bawah dah kekal Sehingga hari ini dan Tahun-tahun yang akan datang Dan inilah peperangan sebenarnya kita Akan hadap Kalau kita dah menang Kita dijatuhkan dengan seti. Sepanjang 22 bulan kita mentadbir Setiap itulah dimainkan Kes Adib uh, Allah, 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 Allah Adib kes uh, uh, Judilah judi lah apa macam-macam lah yang dimainkan tapi apabila dia jadi kerajaan dia diam nah inilah perangai sama macam perangai Ma'awiyah saya tak kata apa dia apa dia uh, orang kata apa bukan nak label tapi perangai itu lebih kurang iaitu menggunakan sentimen tohmahan untuk mengalahkan fakta dan kebenaran. Nah, ini peperangan yang kita akan hadap sepanjang perjuangan manusia daripada dulu daripada sekarang sampai sekarang lah, dan sampailah bila-bila. Dan mana-mana pemerintah yang zalim ini, yang tyrant ini, mereka akan mencipta satu sentimen menakutkan rakyat. Itulah yang berlaku kepada di rakyat di Jerman bukan persoalan kita nak membela orang Yahudi ataupun tidak tapi Hitler menggunakan sistemnya sama bahawa orang Yahudi ini bahaya perlu dibunuh dan sebagainya untuk membangkitkan semangat rakyat Jerman menyokong dia mem mengusir dan membunuh orang Yahudi apa yang saya nak sebut adalah penzalim ini tetap akan mencipta satu sentimen ataupun stigma untuk menakut-nakutkan rakyat bagi meneruskan agenda dia. Dalam dia kata dia menyokong ataupun membela kita siang dia bela malam dia curi duit. Ah ha, itulah perangai penzalim. Yang ajak kita ni Menteri Agama sekarang Kita dulu usrah bukan dengan Mamat Sabu Bukan usrah dengan Datuk Salahuddin tak Kita usrah dengan Ustaz Dereh, Menteri Agama sekarang Al-fulus fi dunia Belmampus fi akhirah Sekarang dia mampus sama-sama ya,